بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jadi insyaAllah kita akan sambung bacaan tadarus kita pada petang ini. InsyaAllah seperti biasa, sebelum kita memulakan bacaan kita, kita akan mulakan dengan bacaan selawat insyaAllah. Sementara menunggu sahabat-sahabat kita yang lain, insyaAllah kita sama-sama berselawat. Allahumma salli salatan كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم لك. طيب الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Jadi kita buka majlis kita ataupun bacaan kita pada petang ini dengan Ummul Furqan. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله. Jadi selamat datang kepada tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah ke program Tadarus Ramadan kita dengan disebut ataupun kita sebut PTR lah, PTR. Jadi selamat datang kan, banyaklah nama-nama ni kan, sebut nak sebut semua ni banyak kan. Puah Hasanah, Puan Rusmimah, Puan Nursiah, Puan Mazlan, Tuan Mazlan, Puan Khadijah, banyak bagi salam kan. Waalaikumsalam kepada yang memberi salam. Jadi insyaAllah kan, dan selamat datang juga kepada peserta-peserta kita daripada seluruh negeri kan, daripada negara jiran pun ada. Jadi Ustaz ucapkan selamat datanglah kepada ke program Tadarus kita insyaAllah, daripada Singapura, daripada Johor, daripada Selangor, daripada Perak dan sebagainya lah, dan banyak lagi Ustaz sebut. Jadi jika tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah sudah bersedia ataupun sudah bersedia, boleh komen lah, boleh komen di ruangan chat, komen sedia. Kalau Ustaz nampak sedia tu maksudnya Ustaz dah boleh mula lah. Sekiranya dah sedia, boleh komen di ruangan chat, tulis sedia. Jadi insyaAllah pada petang ini kita akan sambung bacaan tadarus kita, iaitu pada muka surat yang ke-42, 42 sehingga 46. Petang ini kita akan mula bacaan pada muka surat 42 sehingga 46. Sebanyak 5 muka surat insyaAllah. Daripada muka surat 42 sehingga 46. Jadi sekiranya tuan-tuan dan perempuan ada dengar kan, bacaan Ustaz salah ataupun tak betul, boleh terus komen juga. Nanti Ustaz baca kan, mana tahu kadang-kadang tu Ustaz terlepas pandang ataupun tak nampak kan. Tak nampak, jadi boleh komen jugalah kalau Ustaz ada salah baca ataupun dan sebagainya. Okay. Dan kita akan baca secara perlahan lah ataupun secara sebiji-sebiji. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan mungkin dah baca tu lancar, dah boleh baca laju. Yang lancar dan boleh baca laju boleh ikut Ustaz, dan juga dalam masa yang sama boleh tengok juga makna-makna dalam bacaan yang kita baca kan. Tengok makna dia. Kali ini kita hayati dan kita tadabbur lah. InsyaAllah. Moga-moga ada keberkatan di situ. Jadi sekiranya Ustaz laju dan slow sangat, boleh komen juga. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan bolehlah bersedia di hadapan Al-Quran pada muka surat 42. 42 ayat 42 ayat 253. Okey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدنا
وأيدناه بروح القدس. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما
وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. Surah seterusnya 43. Bismillah. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت، قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس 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 من المشرق فأت بها من المغرب من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله أن الله على كل شيء قدير. Muka surat seterusnya 44. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا
واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب
فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Okay, muka surat seterusnya 45. Muka surat 45. Bismillahirrahmanirrahim. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات من طيبات من طيباتي
من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا واعلموا أن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. Muka surat seterusnya, muka surat yang terakhir itu 46. Bismillah. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن وما للظالمين من أنصار إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير لا
ليس عليك هداهم ولكن الله ولكن الله ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار اجعله لنا حجة يا رب العالمين من Alhamdulillah telah selesai kita punya bacaan tadarus kita pada sesi sulit kita pada jam 2 petang. InsyaAllah
Ustaz tadi, Ustaz ucapkan terima kasih dan juga tahniah kan kepada semulah kan, peserta-peserta ataupun tuan-tuan dan puan-puan yang meluangkan masa bertadarus bersama-sama kan. Bukan senang kita nak bertadarus kan. Ada orang dia tak ada, dia sibuk, tak ada masa untuk bertadarus, tapi kita Allah masih lagi Allah masih beri lagi terpeluang kan untuk kita bertadarus bersama-sama, kita join live kita sama-sama. Jadi alhamdulillah kita masih lagi lah ada peluang tu, alhamdulillah. Jadi dan Ustaz juga mendoakan, Ustaz juga mendoakan tuan-tuan dan perempuan yang ada komen sakit dan sebagainya, semoga Ustaz doakan, moga Allah memberikan kesembuhan lah kepada tuan-tuan perempuan ataupun ahli keluarga tuan-tuan dan perempuan yang sakit kan, yang ada ditimpa musibah, moga-moga dipermudahkan segala urusan. Yang sedang bekerja, yang sedang mencari rezeki, moga-moga Allah mudahkan segala rezeki kita dan Allah luaskan lagi rahmat dan juga rezeki kita, insyaAllah. Jadi tuan-tuan dan perempuan, bagi tuan-tuan dan perempuan yang ingin menaja siaran kita kan, jadi siaran kita ni percuma setiap hari sehingga habis puasa lah untuk tadarus. Jadi setiap hari live kita ataupun siaran kita secara percuma. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang ingin menaja, memberi tajaan kepada siaran kita, boleh tekan link di pin komen. InsyaAllah semua semua ada di link di pin komen. Boleh tekan link. Dan juga mungkin ada sahabat-sahabat ataupun tuan-tuan dan perempuan yang masih lagi belum join lagi grup Sahabat Sopan di Facebook, boleh juga tekan tekan link di pin komen. Dan barang siapa nak beli Al-Quran yang berhajat ataupun berminat nak beli Al-Quran, boleh tekan juga di link di pin komen, insyaAllah. Ustaz baca komen ni macam alhamdulillah, Ustaz Zafi baca slow, baca boleh ikut, alhamdulillah lah. Dan kalau tuan-tuan dan perempuan boleh ikut apa yang Ustaz baca, alhamdulillah. Jadi kalau Ustaz ada baca laju ataupun pelan sangat selepas ni, boleh terus komen lah, terus komen dan tegur lah, insyaAllah. Jadi marilah kita sama-sama mengambil peluang pada bulan puasa ini untuk kita sama-sama memperbanyakkan berdoa kepada Allah. Lagi-lagi kita berdoa pada bila? Pada sebelum berbuka. Jadi disebut dalam hadis-hadis masa yang mustajab kita boleh berdoa adalah pada sebelum berbuka. Jadi sebelum buka tu kita boleh ambil peluang untuk kita baca doa sama-sama, insyaAllah. Kan? Mohon Allah ampunkan dosa kita. Mohon apa lagi? Baca-baca lah. Memudahkan rezeki kita. Memberikan kita ketenangan dalam hidup. Okay, ya. Jadi ya, ramailah yang baca. Alhamdulillah terang jalan jelas bacaan Ustaz. Ustaz baca laju. Bonda terkejar-kejar nak baca. Ha. Kalau Ustaz baca laju, sebab Ustaz dah cubalah baca sepelahan yang boleh, supaya semua boleh ikut. Alhamdulillah kalau laju kat tu, itu mungkin kesilapan daripada Ustaz lah. Kadang-kadang ada tempat-tempat tu kita terlaju. Jadi Ustaz minta maaf lah. Jadi setakat ni kalau jadi mungkin sepas-sepas ni Ustaz akan cuba sedaya upaya pelahan-lahan ataupun tidak slow sangat, kita baca sebiji-sebiji lah, supaya semua boleh mudah ikut. Dan juga bagi sesiapa tuan-tuan dan puan-puan yang ingin menaja. Jadi kami daripada Sopan sendiri, daripada Ustaz sendiri dan tim Ustazah Rabiatul, kalau kenal lah, kami ada buat program. Program ini namanya program solat. Program solat sempurna. Dan pergerakan untuk bulan Ramadan, kami bergerak ke Mahat Tahfiz. Jadi Mahat Tahfiz ni kira dalam sebulan kami akan adakan kempen untuk adakan program solat sempurna secara percuma saja. Percuma. Dan kami bergerak ke sekolah tahfiz. Mungkin sebelum-sebelum ni mungkin tuan-tuan pernah dengar ataupun tuan-tuan dan perempuan tersedu pula. Okay, jadi tuan-tuan dan perempuan pernah dengar program sebelum ni ada update gambar kan, program kat sekolah-sekolah, sekolah kebangsaan, sekolah, semua sekolah lah. Jadi mungkin tahun ni pada bulan puasa, kempen kami ni bergerak ke sekolah-sekolah tahfiz. Ni Ustaz nak tunjuk sikit lah. Ni Mahat Tahfiz ni. Okay, so ni program solat kita.
kita akan pergi, kira sebulan kita akan pergi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 tahfiz kita akan pergi. Banyaklah ni. Kalau nak saya sebut ni banyaklah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang ingin memberi tajaan kepada kita punya program solat kita pada bulan Ramadan ni, boleh tekan link juga di pin komen. Ada sekali. Link dia kat bawah sekali. Kalau kat pin komen kat bawah sekali. Okay. Banyak komen. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang berhajat untuk memberi tajaan, boleh tekanlah link di pin komen, insyaAllah. Jadi saya doakan semua berpuasa dan semua tahanlah, semua tahan kan, sebab semua dah berpuasa, dah biasa puasa kan. Saya doakan semua dipulakan segala urusan kan, diterima puasa kita, diterima puasa kita. Banyak komen dapat ikut bacaan Ustaz sebiji-biji Puan Rasidah Jaiz. Banyaklah. Okay, alhamdulillah yang boleh ikut, alhamdulillah. Jadi itu saja untuk petang ni, untuk sesi pukul 2 petang ni. Kita berjumpa pada sesi seterusnya pada jam 4 petang. Kita jumpa pada sesi seterusnya pada 4, pada jam 4 petang, insyaAllah. Okay, jadi itu saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.